Dan salam sejahtera kembali kepada sebuah lagi video pandang pertama daripada kami di Amans.my, di mana bersama kami hari ini adalah HTC Desire 820 yang mana merupakan kemas kini kepada keluarga 816. Ia kini membawakan rekaan yang lebih nipis berbanding 816, di samping turut menyertakan lajur pada bahagian tepi peranti ini. Selain daripada itu, pihak HTC juga turut dilihat memfokuskan kepada sokongan selfie pada peranti ini, di mana ia kini menyertakan kamera 8MP pada bahagian hadapan dan juga kamera 13MP pada bahagian belakang. Selain daripada itu, pihak HTC turut melengkapkan sokongan dual SIM pada peranti ini, di mana kedua-dua SIM menggunakan nano SIM, selain turut dilengkapi dengan sokongan micro SD. Selain daripada itu, pihak HTC turut melengkapkan beberapa mod khas pada bahagian kameranya, di mana antaranya adalah sokongan untuk merakamkan gambar dalam bentuk collage melalui fungsi yang dipanggil photo booth, ataupun merakamkan gambar selfie di mana ia akan menambah baik wajah dengan membuat beberapa makeup secara langsung pada gambar. Selain daripada itu, pada rakaman juga pihak HTC turut menyertakan fungsi untuk menggabungkan dua gambar menjadi satu. Sebagai contoh, di mana ia kini menyertakan fungsi penyuntingan yang dinamakan sebagai Face Fusion, di mana ia akan menggabungkan dua gambar menjadi satu. Pihak HTC turut melengkapkan fungsi Dot View Case bersama-sama dengan Desire 820 ini, dan peranti ini dijangka akan dipasarkan bermula bulan September ini. Jadi ini adalah pandang pertama secara ringkas daripada kami untuk HTC Desire 820.